Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama saya Cikgu Mizi akan membincangkan soalan tajuk perwakilan data. Okey, seperti yang saya janjikan, kita akan bincangkan bagaimana kita nak pindahkan data kepada carta palang. Okey. Kita lihat soalannya. Jadual menunjukkan bilangan pekerja di 5 buah kilang R, S, T, U dan W. Okey. Iaitu ni. Kita akan pindahkan maklumat ni, soalan dia, pindahkan maklumat pada jadual kepada carta palang. Okey. Jadi kita lihat dalam jadual tersebut, data yang diberi iaitu bilangan pekerja, kita akan tengok semua sekali secara keseluruhan baru kita boleh pindahkan kepada carta palang. Macam mana kita nak pindahkan dia? Okey. Yang pertama sekali kita kena tahu carta palang mestilah ada paksi. Okey. Ada paksi X dan paksi Y. Okey, bagaimana? Paksi X, okey, adalah kita letak dekat sini kilang. Okey, R, S, T, U dan W. Okey, paksi Y kita akan letak bilangan pekerja yang mana yang menunjukkan bilangan ataupun skala dia yang diberi dalam jadual tadi. Okey. Okey, dekat sini setelah kita bina paksi X dan paksi Y, pastikan nombor untuk dijadikan skala adalah di antara di dalam jadual tadi, ialah yang paling sesuai ialah dalam bilangan ratus, paling tinggi 700 dan paling rendah adalah 300. Jadi kita pilih skala dia daripada 100 sehingga 800, yang paling tinggi 700. Jadi kita kena lebihkan satu senggatan, okey, dekat situ. Okey, seterusnya kita akan bina carta palang berdasarkan maklumat yang diberi. Okey. R sebanyak 450, S sebanyak 700, T sebanyak 500, U sebanyak 550 dan W sebanyak 300. Okey. Jadi setelah kita selesai melakukan pemindahan data tersebut, barulah kita boleh siapkan dengan meletakkan tajuk. Okey, tajuk di bahagian atas. Okey, apa tajuk dia? Okey, kita lihat dalam jadual tadi, tajuk dia adalah bilangan pekerja di 5 buah kilang. Okey, bilangan pekerja di 5 buah kilang. Okey, dekat situ kita akan tulis sebagai tajuk untuk jadual. Okey.